Tuan saya sudah kata, kacau itu tanda akan kena tangkap. Tuan saya sudah kata, kacau itu tanda akan kena tangkap. Tapi, kau tak kena pun. Kau tak kena pun. Ya, kau tak ingat. Oh, saya selamat sebab menyorok dalam rumah. Saya selamat sebab menyorok dalam rumah. Saya lupa. Saya tak boleh keluar rumah. Saya dalam bahaya. Saya lupa. Saya tak boleh keluar rumah. Saya dalam bahaya. Betul ke apa yang jadi cakap tu? Sementarlah. Kita tak perlu risau. Kejap lagi Esther mesti muncul. Dia mesti tengah cari telefon dia. Kau jumpa kat sini kan? Dia mesti tengah cari telefon dia. Kau jumpa kat sini kan? Ada permainan video sarjana ni. Ada permainan video.